bagi menghadapi cabaran revolusi perindustrian 4.0 IR 4.0. Setiap pemain industri disaran membantu kerajaan dalam memberi pendidikan dan pengetahuan kepada rakyat. Tegas Menteri Komunikasi dan Multimedia Gobind Singh, setiap lapisan masyarakat perlu mahir dan faham serta mempunyai pengetahuan luas dalam teknologi komunikasi dan maklumat. Usaha itu juga akuinya bagi memastikan mereka yang tinggal di kawasan pedalaman serta warga emas tidak ketinggalan dengan perkembangan pesat teknologi dunia. Bahawa kita membawa maklumat yang mencukupi kepada rakyat supaya mereka tahu bagaimana hendak menggunakan infra itu dan betapa pentingnya untuk kita ini semua menceburi dalam bidang IR 40-an. Beliau terdahulu menyaksikan majlis pertukaran memorandum perjanjian MOA antara Knowledge Dam KCOM dan HLX bagi pembangunan dan pelaksanaan revolusi industri 4.0 di Menara HLA Kuala Lumpur. Pertukaran MOA diwakili Ketua Pegawai Eksekutif KCOM Group ST Rubaneswaran dan HLX diwakili Pengarah Eksekutif Gua Kolon Malaysia Berhad Lee Wee Kee.